Seramai 91 daripada 131 pendatang asing tanpa izin berjaya ditangkap semula selepas mereka berjaya meloloskan diri dari depot sementara Bidor Khamis lalu. Mereka berjaya ditahan selepas mula keluar daripada beberapa lokasi persembunyian kerana kelaparan selain buntu akan perancangan seterusnya. Berdasarkan statistik setakat jam 7 malam semalam, tangkapan meningkat dengan ketara kepada 91 orang.